Baiklah, berdasarkan video sebentar tadi, jenis ayat perintah yang digunakan ialah ayat suruhan. Ayat ini biasanya digunakan untuk memberikan sesuatu arahan ataupun suruhan. Ayat suruhan tidak mempunyai kata perintah yang khusus. Kebiasaannya, kata perintahnya terletak pada kata kerja. Dalam video tersebut, contoh ayat suruhan yang digunakan ialah kau pergi dari sini. Ayat tersebut telah diambil daripada carian data korpus. Berikut merupakan ayat yang asal.